Berat. Sawah. Ngabas dua-duanya. Kapaya seteru buat tu. Baru ulai lah sekarang. Perikau. Masih pay. Pay nak berpisah. Sao po wala mo bawon manis ya buah mat manis oh manis eh. Boleh serai. Nanti saya take lagi. Nyak tadi dua bangsa. Bisik ke gulai serai. Tuk ke gulai serai. Nyak tu berarak ada dua pisang. Tuk kena gulai serai. Gulai bawang putih ngau cukup rasa aja. Okey. Terus buat segar serupai.